Sebab ibu pun dah minum closely to daripada Ogos lagi dia minum. Saya kata dah dekat 3 bulan dah ibu ambil Alpha-Lipid, so it's a just right time lah. So kita tambah satu lagi produk lah, saya cakap dengan dia. Dia pun kata okey. Tapi dia kata beli apa-apa pun jangan lupa beli Immune 4 tu dulu tau. Wah, pandai je. Lagi-lagi sebab saya dalam purchase saya tu dalam sebulan Immune 4 yang paling banyak kita beli. Sebab kat botol kedua masa saya beli tu saya dah supply dengan anak kakak saya, kakak saya. Oh, dah start promote. Bukan start promote abang ni. Diorang ni pergi jalan-jalan cari makan, balik dah demam kan, batuk. Lepas tu kita orang ni share bilik sama. Terpaksa kita ni every night kita pun kemam. Sebab seorang coughing, macam cough dia tu macam tak stop malam. Lagi-lagi sebab kita share bilik dengan anak kakak, dia yang paling kuat coughing. Lepas tu saya cakap dengan ibu, lagi-lagi ibu tu tidur sebelah dia yang paling risiko tinggi. Lepas tu saya cakap dengan ibu, terpaksalah saya kesian kat dia. Saya kata ibu ambil je lebih, habis tak apa, tak kisah kita beli balik. Susah payah mana pun kita beli je sebotol lagi. Tak boleh stock up pun beli one lah kan. So saya buat apa untuk savekan ibu dengan saya kesian kat yang anak kakak juga. Saya tengok cara dia batuk tu sampai boleh keluar darah, saya rasa kat tekak dia tu. Saya bagi dengan dia pun lah, dia makan benda tu, dia makan 6 biji je abang ni. Cough dia boleh, dia makan 6 biji. Berapa hari? Just one day. Saya bagi lah pagi, petang tu dengan the next day morning. Maknanya 2 biji. Saya bagilah, saya minta dia ambil 2 biji. Dia pada mulanya dia ambil sebiji. Dia sebab tak tahulah, sebab besar dia tu dia tak boleh letak kat mulut ke apa, saya tak tahulah kan. Saya bagi 6 biji je, cough dia memang totally off. Totally off. Dia kata I makan ni is far better than the doctor's medicine. Betul. Sebab dia orang pergi jalan-jalan, hari hujan lagi kan, pergi kat Cameron, terpaksa jumpa doktor beli ubat. Lepas tu pergi jalan-jalan kat Penang, jumpa doktor beli ubat. Come back dekat JB, coughing lagi, tak jadi nak pergi sekolah. Dia nak masuk sekolah hari pertama tu, 2 days never go. Lepas tu pergi dekat JB punya klinik lagi ambil ubat. Hari yang dia nak pergi ambil ubat kat klinik JB lah, Mina kata dengan dia nak, tapi dia takut sebab nak consult dengan ibu dia dululah kan. Lepas tu saya cakap kenapa nak takut. Saya explain dengan dia pasal ada member kita dalam breakfast club ni yang ada explain pasal anak dia kena positif yang umur 3 bulan tu. Yang dia dia serbukkan benda tu, dia masuk dalam susu tu. Saya kata 3 month punya baby pun lagi-lagi dia kena positif tau. Dia pun dah boleh cure dari sana, apatah lagi kita ni semua kan. Saya kata tunggulah, saya cakap dengan ibu awak, masuk kat mulut ibu awak, then awak boleh makan. Then that morning ibu dia pun coughing. Lepas tu ibu dia ambil satu je lah. Dia makan-makan, dia kata okay lah, this one like dia cakap macam taste dia macam yang ada yang milk tu kan. Dia cakap taste dia macam tu je. Lepas tu dia bangun-bangun, dia mandi. Lepas tu saya bagi dengan dia je lah. Saya kata awak kena kemam, jangan biting benda tu. So dia pun kemam-kemam sampai dia pergi klinik. Dia cakap it take more than an hour for me to suck benda tu lah. Dia kata okey, sedap. Lepas tu dia kata sedap pula. Nak makan macam gula-gula. Saya kata tak boleh, benda ni tak boleh makan macam gula-gula. Sebab dia mahal.
saya dah guna perkataan tu. Lepas tu dia kata kena makan untuk apa. Lepas tu dia tanya nanti petang garang boleh. Saya kata petang garang masa sebelum tidur tu ambil 2 lagi. Dia makan lah. Lepas tu pagi tu saya bagi, dia kata alah this one is more lagi better than the clinic tablet lah apa yang dia bagi tu. Okay lah. Dalam vaccination kan dia dah buat research kan, clinical trials that your colostrum is 3 times greater. Lepas tu kakak saya tanya, yang hang bagi tu yang tablet tu per day kena makan berapa? Tu dia tanya. Masa tu dia dah pergi kerja lah kan. Sebab saya kata alah dia tu cough, tak apa saya bagi je lagi 2 nanti. Lepas tu dia tanya, that one boleh bagi lebih ke? Saya kata ada orang sampai makan for every 2 hours or every 3 hours people are taking 2 extra. Tak memudaratkan. But according to the direction, dia minta makan 2 je lah per day. But people who had COVID, they all eat this every 2 hours or 3 hours. Okay je, overdose pun sebab benda ni nature. So tak menghamkan orang. Kalaulah saya kata kalaulah ham pun NZ akan bayar berjuta-juta, sampai sekarang dah donkey years di market, nobody has claimed that. Saya cakap macam tu. Macam tu je lah ceritanya abang ni. Bagus, maknanya dia pun dah masuk dalam mulut. Maknanya produk kita ni makan banyak mana pun okey. Kalau ubat mana boleh. Herba tak boleh, obat semua tak boleh. Tapi still believe on doctor's prescription lah. Nak buat apa? Yalah. Cuba yang ni sebagai penambahan lah. Betul lah tu. Budak-budak suka abang ni benda ni abang ni. Memang Cucu saya dah boleh tengok botol tu. Siapa saja. Kena susu. Asal baru dia kena sesama kita bagi. Jadi macam abang ni dia punya taste tu Mina still remember masa dulu-dululah masa Mina umur 7-8 tahun tu, Mina pernah makan ada satu milk chocolate tau. Dia macam memang sebiji macam ni juga, macam butang. Even my kakak sulung pun dia dah kemam hari pertama dia pergi beli kat HQ. Dia buka botol tu, dia kemam. Dia pun cakap dengan saya, you know or not, you still remember those days masa kita kecil tu ada sampai bukan Cameron abang ni, memang satu Malaysia tahu pasal coklat susu tu. Memang famous tahun dulu-dulu tu. Sebiji taste dia macam tu. Memang dia pun buat daripada milk juga. Memang sebiji taste dia macam tu. Even my mom pun kata, ini macam masa dulu korang kecil-kecil kita makan yang bulat tu kan. Ada dalam peti tu. Holik. Macam holik lah. Dia cakap memang sebiji. Saya kata, alah what biji pun, as long korang semua masuk dalam mulut, fine. Mana ingat balik masa zaman kecil kan? Ya. Mother dia pun bagus lah. Dengar je cakap.